Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial kali ini, saya akan kongsikan kepada anda semua berkaitan bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam bahan stek daripada pokok bougainville. Sama ada bahan stek itu daripada stek cabang, stek batang, stek akar, ataupun kita menanam hansel dokelan, ataupun kita melakukan pemindahan bougainville kita daripada pot ke pot yang besar, ataupun kita memindahkan pokok bougainville kita dari underground ke dalam pasu. Okey, baiklah teman-teman ya. Sekiranya anda ingin mengetahui apakah bahan yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian video tutorial saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan skip tahu, nanti anda terlepas info-info yang amat anda perlukan, terutama sekali untuk anda menyediakan bahan-bahan untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam pokok bougainville anda. Sama ada pokok bougainville itu hasil daripada dongkelan, tanaman stek dan yang seterusnya. Okey, baiklah teman-teman. Namun sebelum itu teman, sebelum anda mengikuti perkongsian saya ini sampai selesai, sila anda aktifkan tombol notifikasi supaya anda dapat membantu memperkembangkan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Sekarang kita teruskan kepada tutorialnya. Untuk menjadikan sebuah bonsai ataupun untuk menanam pokok bougainville dijadikan sebagai bahan bonsai, dan insyaAllah kedepannya akan menjadi sebuah bonsai yang subur, indah dan menarik dipandang, yang mempunyai batang yang besar, cabang yang rimbun, daun rimbun dan bunga yang banyak. Ini tergantung kepada bagaimana anda melakukan pemilihan bahan untuk anda jadikan sebagai media tanam. Untuk anda menanam pokok bougainville, sama ada hasil daripada dongkelan, stek akar, stek batang, stek cabang ataupun stek pucuk. Ini semuanya bergantung kepada media tanam yang anda sediakan ataupun media tanam yang anda ingin jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam bahan stek-stek ataupun bahan dongkelan daripada pokok bougainville anda itu. Okey, di sini teman-teman saya ada menyediakan beberapa jenis bahan yang sangat sesuai kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam pokok bougainville, sama ada dari stek ataupun daripada dongkelan. Baiklah teman-teman ya. Yang pertama sekali di dalam perkongsian saya akan kongsikan kepada anda. Tapi ingat teman, apa yang paling penting sebelum anda membuat bahan ataupun mencari bahan untuk dijadikan media tanam untuk menanam pokok bougainville, pastikan bahan tersebut memiliki dua sifat utama. Yang pertama bersifat poros dan yang kedua bersifat gembor. Okey ya. Yang pertama poros dan yang kedua gembor. Mengapa perlu bersifat poros dan gembor teman? Ini adalah bertujuan untuk memastikan bahan-bahan yang anda tanam menggunakan bahan media tanam ini nanti teman akan tumbuh rimbun, subur dan cepat tumbuhnya. Itu adalah tujuan utama mengapa kita perlu memilih bahan-bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam pokok bougainville, sama ada hasil stek, hasil dongkelan ataupun hasil yang selainnya. Pastikan anda menggunakan bahan yang mempunyai sifat poros dan gembur. Okey, baiklah teman-teman. Di sini pertama sekali saya akan kongsikan kepada bahan yang pertama ini teman. Ini adalah sekam padi ya teman. Sekam padi merupakan salah satu jenis bahan yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai salah satu bahan untuk kita menyediakan media tanam untuk kita menanam pokok bougainville kita. Ini adalah sekam padi. Okey, sekam padi. Sekam padi ini juga teman-teman ya mempunyai sikap yang poros dan gembor, dan dia membantu dalam sistem penyerapan air dan pengalian air apabila anda melakukan penyiraman nanti. Okey, yang pertama ini bahan pertama teman adalah ini sekam padi ya. Okey, lepas tu bahan yang kedua teman, anda boleh menggunakan serpihan batu bata. Okey, serpihan batu bata juga teman merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sifat yang poros dan gembor ya, dan di mana serpihan batu bata ini juga teman dapat membantu menyerap air di dalam media tanam anda dan dapat membantu mengekalkan kelembapan di dalam media tanam anda. Dan serpihan batu bata ini juga teman merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sifat yang poros ya, sifat yang poros. Okey, bahan yang ketiga adalah teman pasir kasar. Okey, pasir kasar teman
juga merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sifat poros dan gembor dan dapat membantu mempercepatkan pengalian air di dalam pot anda. Okey, bahan yang keempat ialah kokopit. Okey, kokopit teman, ini adalah merupakan kokopit ya teman, juga mempunyai sifat yang poros dan gembor dan juga boleh membantu mengekalkan kelembapan di dalam media tanam anda. Okey. Bahan yang kelima ya teman, ini adalah tanah bakaran sampah. Ini adalah tanah bakaran sampah ya teman, di mana tanah bakaran sampah ini teman merupakan salah satu jenis bahan yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai salah satu bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam, bahan media tanam untuk kita menanam pokok bougainvillea kita. Di mana kelebihan yang anda terdapat pada tanah bakaran sampah ini teman, ia mempunyai unsur hama yang baik untuk pertumbuhan pokok bougainvillea kita, dan ia juga dapat melindungi stek daripada pokok bougainvillea kita ditumbuhi oleh jamur ataupun kulat. Okey. Lepas tu teman, bahan yang ke-6 ialah teman, ini adalah kompos teman, kompos. Ini adalah kompos. Di mana kompos ini juga teman merupakan salah satu bahan yang mempunyai sifat poros dan juga gembor dan sangat baik sekali untuk kita jadikan sebagai salah satu bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada pokok bougainvillea kita, sebagai stek ataupun dokelan. Okey, boleh. Kemudian bahan yang ke-7 adalah teman, ini adalah tanah subur teman. Ini adalah tanah subur. Tanah subur ini kita boleh peroleh daripada sama ada di bawah daripada kawasan tanah bawah pohon bambu ataupun kawasan tanah di bawah pokok pisang. Okey, kita boleh peroleh tanah subur ini. Di mana tanah subur itu teman sangat baik dan juga ia mempunyai sifat yang gembor dan poros juga. Okey. Dan bahan yang terakhir untuk perkongsian saya pada kali ini adalah teman, arang. Yang ini ada arang kayu teman. Arang kayu ya. Arang kayu merupakan salah satu bahan yang sangat sesuai dan dapat melindungi stek daripada pokok bougainvillea anda ditumbuhi jamur atau kulat ya. Dan di mana arang kayu ini teman-teman ya, ini bukan arang yang kita beli teman, ini adalah arang daripada hasil yang kita bakar kayu. Kita membakar bakaran kayu di kawasan pembuangan sampah ya. Terdapat ada masa kita mengambil tanah bakaran sampah, kita melakukan pengayakan dan kita menghasilkan arang-arang seperti ini. Okey, ini merupakan beberapa bahan yang sangat sesuai teman, yang mempunyai sifat poros dan gembor yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam sama ada stek, dongkelan, stek cabang, stek batang ataupun stek akar daripada pokok bougainvillea. Dan ia merupakan beberapa contoh bahan yang mempunyai sifat poros dan gembor. Ingat teman, yang penting bahan tersebut mestilah bahan yang mempunyai sifat poros dan gembor. Okey, baiklah teman-teman ya. Sekarang kita akan cuba melakukan eksperimen ataupun uji kaji ataupun kita melakukan tutorial teman, iaitu bagaimanakah kita boleh mengesahkan bahawa bahan-bahan tadi ya teman-teman benar-benar mempunyai sifat poros dan gembor ya. Okey, baiklah, pertama sekali teman, kita sediakan bekas ya. Ini adalah kap bekas minum air teman. Yang penting kita tebuk lubang kat bawah ni ya, lubang biar besar sikit. Lepas tu kita gunakan perangkap nyamuk ni teman ya, perangkap nyamuk sebagai alat untuk kita menutup lubang tadi supaya bahan media tanam kita tidak keluar daripada kap ini. Okey. Apa yang kita akan lakukan sekarang ialah teman, kita akan memasukkan bahan-bahan tersebut tadi ke dalam kap ini ya. Kap ini. Okey, kita akan masukkan ke dalam kap ini. Okey, pertama sekali teman, kita akan memasukkan arang ya. Kita akan masukkan arang dulu. Bismillah. Ya, macam tu ya teman, kita masukkan arang ya. Okey, kita dah masukkan arang. Kita masuk secara berlapis-lapis teman. Okey, kita masukkan arang dulu ya. Okey, kita dah masukkan arang. Kemudian kita akan masukkan tanah subur ya teman. Kita masukkan tanah subur ya. Okey, sekarang kita masukkan tanah subur ya. Okey. Kemudian kita masukkan bahan yang ketiga. Kita masukkan kompos ya teman. Kita masukkan kompos ya. Kita masukkan kompos. Bismillah. Okey, lepas tu kita akan masukkan kokopit ya teman. Kita masukkan kokopit ya.
Oke, kemudian kita akan masukkan tanah bakaran sampah ya. Oke. Ini tanah bakaran sampah ya, teman ya. Oke, kemudian kita masukkan sekam padi, teman ya. Kita akan masukkan sekam padi ya. Oke. Kemudian kita masukkan pasir ya, teman ya. Kita masukkan pasir kasar ya, teman ya. Oke, kita masukkan pasir kasar ya. Kemudian kita masukkan bahan yang terakhir, ini adalah serpihan batu bata. Oke, kita masukkan ya. Bismillah. Baiklah teman, kita sudah pun selesai memasukkan semua ke 8 jenis bahan tadi teman. Yang pertama sekali tadi adalah ini adalah arang kayu teman-teman ya. Lepas tu kita masukkan peringkat yang keduanya adalah kita masukkan tanah subur. Peringkat yang ketiga tadi kita masukkan kompos. Lepas tu keempatnya tadi kita masukkan kokopit. Kelimanya kita masukkan tanah bakaran sampah. Dan keenam tadi kita masukkan sekam padi. Yang ketujuhnya kita masukkan pasir kasar. Dan yang ke-8nya tadi kita masukkan serpihan batu bata. Anda juga boleh menggunakan bahan-bahan lain seperti misal kata teman Anda tidak memiliki serpihan batu bata, Anda boleh menggunakan pasir malang juga boleh teman, boleh digantikan. Sekiranya Anda tidak mempunyai pasir kasar, Anda juga boleh menggunakan pasir sungai ya. Sekiranya Anda tidak memiliki sekam, Anda boleh menggunakan bahan-bahan lain sebagai alternatif lain. Okey, mungkin Anda tidak mempunyai sekam ataupun Anda tidak mempunyai kupit, Anda boleh ganti dengan sekam. Okey, tanah subur mudah didapatkan ya. Tanah subur ini boleh didapatkan di bawah pohon bambu ataupun di bawah pohon pisang. Dan kompos, Anda boleh menggunakan kompos daripada daun-daunan pokok kayu yang sudah lama ya, sudah lama terproses ya. Ataupun Anda boleh menggunakan kompos yang dijual di kedai-kedai menjual bahan tanaman ya. Okey, lepas tu Anda menggunakan arang kayu di mana ini arang kayu ya, yang Anda boleh dapatkan apabila Anda membakar kayu ataupun Anda membakar sampah, terdapat di sana, boleh didapatkan. Okey, sekiranya Anda tidak memiliki ke-8 jenis bahan ini teman ya, iaitu serpihan batu bata, pasir kasar, sekam padi, pada begitu tadi. Lepas tu tanah bakaran sampah, kokopit, tanah subur, kompos dan juga daripada arang ini teman, arang kayu ya. Anda juga boleh menggunakan beberapa jenis daripada bahan-bahan ini teman. Sama Anda boleh menggunakan sekam padi, pasir kasar dan serpihan batu bata saja pun boleh juga, ataupun Anda hanya boleh menggunakan arang kayu, tanah subur dan kompos pun boleh juga teman. Yang penting Anda mempunyai bahan-bahan yang daripada beberapa bahan-bahan ini tadi ya. Yang penting apa teman? Yang paling penting Anda mudah mendapatkan bahan-bahan tersebut, dan yang penting sekali bahan itu mestilah bersifat poros ya, bersifat poros. Kebanyakan bahan saya akan contohkan dengan anda ni teman adalah merupakan bahan-bahan yang punya sifat yang poros dan gembur. Okey, poros dan gembur. Untuk eksperimen ini teman-teman saya tidak perlu mencampur semua ya teman. Saya cukup meletakkan satu persatu ya, satu persatu. Di sini ada 8 jenis bahan media tanam yang terdiri pada serpihan batu bata, pasir kasar, sekam padi, tanah bakaran sampah, kokopit, kompos, tanah subur dan juga arang kayu. Ini adalah 8 jenis bahan yang mempunyai sifat poros ya, yang sangat sesuai kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam sama ada stek daripada pokok bougainville, stek batang, stek cabang atau mesti pucuk ya, ataupun hasil donggelan ataupun anda menanam stek daripada akar. Semua bahan-bahan ini sesuai untuk anda jadikan sebagai bahan untuk anda jadikan media tanam untuk menanam sama ada bahan itu sebut daripada dongkelan, pokok bougainville ya,
dongkelan. Sama Anda memindahkan pokok bunggit dari underground ke dalam pot, Anda juga boleh menggunakan media tanam ini. Sama Anda menanam stek, yaitu stek batang, stek akar, ataupun stek cabang, teman-teman, ataupun stek pucuk, Anda juga boleh menggunakan bahan-bahan ini. Ataupun Anda hanya melakukan penambahan media, Anda juga boleh menggunakan bahan-bahan ini, teman. Contohnya, Anda tidak mau menggantikan media tanam Anda yang ada di pot, Anda juga boleh menggunakan bahan-bahan ini sebagai media tambahan untuk menyuburkan pokok bougainville Anda. Okey, ini adalah bahan-bahannya, teman. Okey, baiklah teman, sekarang kita akan ke proses itu kita akan melakukan uji kaji di mana untuk mengesahkan sama ada bahan-bahan ini tadi ya teman, benar-benar bersifat poros ya apabila kita melakukan penyiraman airnya. Jadi sekarang kita sama-sama melihat dan kita cuba teman, kita akan siram dengan air. Okey, ini adalah air hujan ya teman ya, air hujan. Okey, untuk eksperimen macam ini Anda tidak menjadi masalah teman, sama Anda boleh menggunakan air pipe ataupun air hujan ataupun sumur ini terpulang ke mana, tidak ada masalahnya, tidak memberi kesan apa-apa. Kerana sekarang kita dalam uji kaji eksperimen kita untuk membuktikan bahawa kesemua media tanam tadi teman, iaitu media tanam yang terdiri daripada sepihan batu bata, pasir kasar, sekam padi, tanah bakaran sampah, kokopit, kompos, tanah subur dan arang kayu merupakan bahan-bahan yang mempunyai sifat yang poros dan gembor dan memang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek ataupun hasil dongkelan ataupun untuk menyubur pokok bougainville kita ya, terutamanya semasa proses kita menanaman pokok bougainville kita dalam proses penyuburan ya, itu sangat penting ya. Okey, sekarang kita sama-sama lihat teman-teman bagaimanakah keputusannya, sama ada bahan-bahan ini tadi benar-benar mendapat poros ataupun sebaliknya. Okey, kita cuba uji, kita tes dengan menyiram air ke dalam pot ini ya. Bismillah. Kita sama-sama lihat teman-teman bagaimana ya teman. Okey, terlihat ya bagaimana. Sama dengan bahan tersebut tadi benar-benar bersifat poros ataupun sebaliknya. Kita lihat bagaimana keadaan air yang ada dalam cup ini ya teman. Ada air ini dalam keadaan lama ataupun sekejap saja ya. Kita lihat teman. Nampakkan teman-teman? Air itu mengalir dari beberapa pot nih. Nampak air ke bawah aja. Wah, nampak air tak? Nampak tak teman? Nampak tak? Ini kita lihat ya. Ini teman terlihat. Nampak? Air pun sudah mengering ya. Tak apa, kita siram sekali lagi ya. Tengok sama ya teman. Bismillah. Kita lihat bagaimana kecepatan air keluar daripada cup ini ya. Mana? Oke, kita lihat ya. Pada teman, air kan keluar. Tengok ke bawah tu teman, nampak tak? Ada tak air di bawah tu? Yang tu air mengalir daripada cup tu, nampak? Ini membuktikan teman bahawa media tanam ini tadi ya teman memang mempunyai sifat yang poros ya, nampak? Betapa cepatnya air keluar ya, mengering daripada pot ini. Itu adalah buktinya teman bahawa kesemua bahan tadi memang mempunyai sifat yang poros. Dan tengok dalam ni, nampak tak? Air sangat cepat meresap ke dalam media tanam tersebut ya teman ya. Dan teman-teman dapat lihat ya, di mana keadaan media tanam tadi teman dalam keadaan yang sudah lembab ya, sudah lembab. Tidak ada lagi air yang bertakung di dalam pot itu. Ini adalah buktinya teman bahwa media tanam itu memang media tanam yang sangat bersifat poros ya, sangat bersifat poros. Itu adalah buktinya teman. Teman boleh tengok sekarang ya, betapa banyak air di dalam piring ni. Nampak? Nampak? Dalam pinggang ni sudah dipenuhi dengan air ya. Itu adalah air yang keluar daripada
cup ini tadi ya teman, air yang keluar daripada cup ini tadi melalui media tanam tadi ya, yang terdiri daripada tadi teman, yang terdiri pada campuran serpihan bata tadi, serpihan bata, pasir kasar, sekam padi, lepas tu kokopit, tanah subur, kompos ya teman ya. Apa juga tadi ya, arang kayu ya teman ya. Dan juga apa juga tadi, kokopit ya. Dan juga kompos. Itulah contohnya teman. Ini membuktikan bahawa teman, bahan-bahan tersedia memang bahan-bahan yang mempunyai sifat yang poros. Okey. Nampak teman ya? Itu adalah buktinya bahawa bahan-bahan tersebut tadi memang mempunyai sifat yang poros. Di mana itu merupakan satu ciri yang sangat penting perlu ada kepada bahan yang kita ingin jadikan media tanam ya teman, untuk kita jadikan media tanam kepada bahan-bahan tersebut. Ini adalah penting teman untuk anda mencari ataupun menyediakan bahan-bahan yang benar-benar memiliki sifat poros seperti ini tadi ya teman, iaitu teman-teman nampak kan, air begitu cepat keluar mengalir melalui pot ini, melalui media-media tanam tersebut tadi ya, melalui bahan-bahan tersebut, dan air sudah banyak bertakung dalam pinggan di sekarang. Jadi ini membuktikan teman bahawa eksperimen yang kita lakukan pada kali ini membuktikan bahawa bahan-bahan yang terdiri pada serpihan batu bata, pasir kasar, sekam padi tadi teman ya, lepas tu kokopit, tanah subur, lepas tu apa juga kompos, arang kayu teman ya. 8 jenis bahan tadi teman ya, merupakan beberapa contoh bahan yang sangat sesuai kita jadikan sebagai bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam pokok bougainvillea kita agar sentiasa dalam keadaan baik, iaitu media tanamnya tidak dalam keadaan terlalu basah dan juga tidak dalam keadaan terlalu kering. Itu adalah contohnya teman ya, kita perlu menggunakan bahan media tanam yang sangat sesuai ya, tepat dan cocok untuk kita menanam pokok bougainvillea kita, sama ada hasil daripada dongkelan, sama ada stek akar, stek batang, stek cabang ataupun stek pucuk. Ini adalah merupakan bahan yang sangat sesuai. Kerana apa teman, apabila anda menggunakan bahan yang mempunyai sifat poros dan gembur seperti ini memberi jaminan kepada stek ataupun dongkelan yang anda tanam teman, insya-Allah akan cepat tumbuh suburnya. Terutama sekali teman, apabila anda melakukan penanaman stek ya teman, sama ada stek batang, stek akar ataupun stek cabang, ini merupakan salah satu cara yang boleh membantu hasil stek anda nanti akan tumbuh cepat akarnya. Kenapa teman-teman? Ini adalah kerana yang pertama sekali teman, media tanam tersebut mempunyai sifat poros kerana ia tidak berada dalam keadaan terlalu basah dan ia hanya dalam keadaan lembap. Di mana keadaan lembap ini teman sangat diperlukan oleh terutamanya bahan stek dan juga dongkelan kita teman untuk mengekalkan kelembapan yang sesuai untuk membantu proses pertumbuhan akar bagi bahan stek tersebut. Terutamanya stek ya teman, stek batang ataupun stek akar ya, di mana ia sangat memerlukan keadaan media tanam yang boleh mengekalkan kelembapan pada media tanam tersebut. Dan dengan menggunakan bahan-bahan ini tadi juga ya teman-teman, kita dapat membantu membekalkan ruangan oksigen dan udara yang banyak di dalam media tanam kita. Kenapa teman? Dengan menggunakan bahan-bahan yang mempunyai sifat gembur tadi teman, ini sangat membantu teman dalam menyediakan ruang udara dan oksigen yang banyak di dalam media tanam tersebut. Dan apabila di dalam media tanam tersebut ya teman-teman mempunyai ruang udara dan oksigen yang banyak, ini amat membantu ya teman untuk mempercepatkan proses pertumbuhan akar-akar baru, terutamanya pada stek pokok bougainvillea ada, sama ada stek akar, stek batang ataupun stek cabang teman. Ini sangat membantu ya untuk mempercepatkan proses pertumbuhan akar baru kerana terdapatnya banyak ruang udara dan oksigen di dalam media tanam tersebut. Kerana akar ini sangat memerlukan ruang udara dan oksigen yang banyak bagi memudahkan ia tumbuh dengan cepat ya, cepat dan bebas di dalam media tanam tersebut. Ini adalah mengapa kita perlu menggunakan bahan media tanam yang bersifat poros dan gembur seperti ini ya teman. Itu adalah contohnya ya teman-teman, itu adalah contohnya mengapa perlu kita berhati-hati dalam memilih ataupun mencari bahan untuk kita jadikan sebagai bahan media tanam untuk kita menanam, terutamanya ya teman, terutamanya untuk kita menanam stek daripada pokok bougainvillea.
untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai ya, dan seterusnya insya-Allah akan menjadi sebuah bonsai. Ini adalah antara beberapa perkara ataupun hal yang anda perlu fikirkan, perlu ambil berhati-hati dan pastikan anda dapat mempraktikkannya dengan baik teman, dan mudah-mudahan teman dengan eksperimen ataupun uji kaji yang kita sama-sama lakukan pada perkongsian video tutorial saya pada kali ini membuktikan kepada kita dan memberi info ataupun maklumat kepada kita bahawa bahan-bahan tersebut tadi iaitu terdiri pada sekam padi, pasir kasar, kokopit, tanah subur, sekam, lepas tu apa juga tadi? Arang batu, apa juga tadi teman ya? Kompos ya, dan juga apa juga tadi? Tanah bakaran sampah. Okey, merupakan antara bahan-bahan yang mempunyai sifat poros yang sebenar-benarnya. Ini contohnya teman, ini buktinya ya, bahawa bahan-bahan tersebut tadi memang bahan-bahan yang mempunyai sifat poros. Kita sama-sama telah melihat tadi teman ya, betapa baiknya, betapa betulnya, tepatnya bahan-bahan tadi memang merupakan contoh bahan yang mempunyai sifat poros, dan ini adalah bahan sangat cocok dengan sesuai untuk anda jadikan sebagai bahan, untuk anda jadikan sebagai media tanam, untuk anda menanam pokok bugenvil anda sama ada hasil dongkelan, tanam stek batang, stek cabang atau stek pucuk. Ini adalah bahan yang mempunyai sifat poros dan gembornya. Baiklah teman-teman ya, saya cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini ya teman. Mudah-mudahan manfaat untuk anda ya, terutamanya anda yang masih tidak tahu mengenai media tanam yang bersifat poros yang anda perlu gunakan untuk anda menanam, terutamanya hasil stek daripada pokok bugenvil anda ya teman, iaitu sama ada itu stek akar, stek batang ataupun stek cabang atau stek pucuk ya teman, untuk anda menanam pokok bugenvil anda, untuk anda jadikan sebagai bahan bonsai, dan seterusnya insya-Allah sebagai sebuah bonsai yang dalam keadaan subur ya, lebat besar batangnya, banyak cabangnya, lebat juga rantingnya, lebat daunnya, dan lebat rimbun juga bunganya. Ini adalah merupakan langkah-langkah ataupun perkara-perkara dasar ataupun asas sebelum anda melakukan proses seterusnya kepada pokok bugenvil anda yang anda ingin jadikan sebagai bahan bonsai. Ingat teman-teman, untuk menumbuhkan sebuah pokok bugenvil yang ingin anda jadikan sebagai sebuah bonsai adalah teman, anda pada mulanya ialah pemilihan media tanamnya. Media tanam itu sangat penting ya teman, sangat penting untuk menjamin kesuksesan anda menanam pokok bugenvil anda untuk anda jadikan sebagai sebuah bahan bonsai yang insya-Allah kedepannya akan menjadi sebagai sebuah bonsai. Okey, ingat teman, pasti akan anda memilih bahan untuk jadikan sebagai media tanam yang bersifat poros dan gembor. Itu pentingnya, poros dan gembor. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu apakah bahan yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam pokok bugenvil kita hasil daripada dongkelan, stek batang, stek cabang ataupun stek pucuk, untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan bonsai, dan insya-Allah kedepannya nanti untuk menjadi sebuah bonsai. Ini ada dalam usaha untuk kita melakukan program penyuburan ya teman, program penyuburan dan penanaman pertama sekali untuk kita menanam pokok bugenvil kita untuk dijadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan seterusnya sebuah bonsai. Baiklah teman, saya rasa cukup sampai sini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat kepada anda. Okey, seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada video tutorial saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, silakan anda klik tombol subscribe dan aktifkan tombol notifikasi, tekan tombol lonceng, like dan share ya, supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian ataupun info-info terbaru daripada channel Nazir Abdullah, iaitu channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Ingat teman-teman ya, pokok bugenvil merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dan unik. InsyaAllah berkualiti juga nanti. Yang penting teman, ingat ya, permulaan penanaman gunakan media tanam yang sesuai, bersifat poros dan gembor. Bagi anda tu yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe, share dan like ya. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Kerana share, subscribe, like dan merupakan perkara yang sangat gratis dan mudah dan gampang kita lakukan ya. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu manfaat, insyaAllah kita juga akan mendapat nanti. Baiklah teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satubi, salam monzai. Assalamualaikum, bye bye.